Terima kasih Tan Sri Speaker. Soalan saya. Sila Menteri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua dan terima kasih kepada yang buat daripada Tanah Merah. Tuan Yang Dipertua, untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, daripada sejumlah 1.5 bilion ringgit Malaysia yang dicanangkan diperuntukkan kepada ECERDC, okay, Eastern Corridor Economic Region Development Corridor, dengan izin di bawah kajian separuh penggal Rancangan Malaysia ke-9 untuk melaksanakan 82 projek setakat 1 Oktober 2009, sebanyak 480 juta ringgit Malaysia peruntukan pembangunan dengan izin development expenditure telah disalurkan. Dari segi kemajuan pelaksanaan projek pula, daripada 82 projek yang dicadangkan, sebanyak 54 projek atau 65.9% telah pun dimulakan. Antara projek berimpak tinggi yang sedang dilaksanakan di kawasan ESA adalah seperti berikut. Projek pelebaran Jalan Persekutuan, Center Spine Road, dari Kuala Kerai, Kelantan ke Simpang Pelanggai, Pahang. Kelompok Industri Polimer Kertih, Terengganu. Bandar Pelabuhan Kuantan yang turut merangkumi projek perluasan Pelabuhan Kuantan. Agropolitan Pekan, Pahang. Agropolitan Gua Musang, Kelantan. Pembinaan Jalan Persisiran Pantai Kampung Sedidi, Mersing. Dan program pembasmian kemiskinan di kalangan nelayan di sepanjang persisiran pantai Belayar Ekonomi Pantai Timur. Tuan Yang Dipertua, projek-projek tersebut dan projek-projek lain yang dirangka di dalam Plan Induk ESA akan memberi faedah jangka panjang kepada penduduk di ESA. Sebagai contoh, projek-projek agropolitan akan membantu dalam pembasmian kemiskinan yang melibatkan 1,450 peserta, manakala di Gua Musang, ya, ini di Pekan, di Gua Musang pula seramai 3,000 peserta akan terlibat dalam projek agropolitan ini. Selain daripada itu, di peringkat awal seramai 1,000 nelayan dalam dari 100 kampung di sepanjang Pantai Tumpat, Kelantan, dan di Mersing, Johor akan terlibat. Manakala untuk meraih pendapatan perumahan yang lebih tinggi, ya, sebanyak 1,500 sebulan, ya, menerusi aktiviti ini, pelbagai bantuan akan disalurkan. Selain itu, projek kelompok industri polimer Kertih akan beroperasi sepenuh pada 2020 yang merupakan taman plastik bersepadu Malaysia yang pertama. Ianya mampu menarik pelaburan melebihi 2 bilion ringgit Malaysia dan dapat mewujudkan 8,000 peluang pekerjaan. Selain daripada High Essence Cable Sdn Bhd yang membuka keliang wire dan kabel, syarikat Lattenfield Pipe Industries Sdn Bhd dan FMD Polypipe Industries Sdn Bhd turut menyatakan komitmen melabur di kelompok industri polimer Kertih. Sokongan teknikal kepada para pelabur di kelompok polimer ini akan disediakan oleh Petronas Polymer Technology Center. Sekian, terima kasih. Tanah Merah. Terima kasih Tan Sri Speaker dan terima kasih kepada Menteri. Soalan tambahan saya ialah, memandangkan isi akt ni melibatkan GLC-GLC yang hebat, apa yang saya nak tahu di sini ialah berapa banyakkah duit ataupun pelaburan yang dibuat oleh Petronas setakat ini? Kalau tak boleh jawab Lisa, betul ya, tak masalah. Terima kasih Tuan Yang Dipertua, saya akan bagi melalui tulisan. Terima kasih. Tenggara. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri kerana jawapan yang telah diberikan yang berkaitan dengan ECR. Dan kebanyakan daripada jawapan yang diberikan oleh Yang Berhormat Menteri ini dari segi peruntukan yang dinyatakan 1.5 bilion untuk separuh penggal, kita dimaklumkan lebih kurang 2.6 bilion diletakkan dalam rancangan Malaysia ke-9.
Dan kebanyakan peruntukan kewangan ini dengan pelaburan yang akan dilakukan ini terletak di negara, di negeri Pahang, Terengganu dan Kelantan. Saya nak tahu apakah sebenarnya perancangan pembangunan ECR ni untuk daerah Mersing, kerana Johor merupakan sebahagian sebahagian daripada Johor, iaitu Mersing merupakan sebahagian juga daripada program ECR ni, dan berapa banyakkah peruntukan yang akan diletakkan untuk Johor bagi daerah Mersing? Kerana jawapan yang Bapak Menteri tadi sekali lalu je untuk Mersing, saya merasa teruja lah untuk tahu apakah sebenar perancangannya. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Tuan Yang Dipertua, untuk soalan yang berhormat ya, saya ingin katakan bahawa ESA ini melibatkan seluruh koridor dari Kelantan, Pahang, Terengganu dan sebahagian daripada Mersing. Dan Johor, tempias pembangunan Johor itu banyak kepada Iskandar. Maka kita sudah ada pelan induk untuk merangkumkan Mersing dalam koridor pembangunan di sebelah pantai timur. Maka secara terperinci terlalu banyak projek yang perlu kita rangkakan di sini, kerana sektor-sektor yang memberi yang diberi tumpuan ya untuk projek-projek di Mersing adalah pertanian, pelancongan, pembangunan sosial dan infrastruktur. Oleh kerana petrokimia melibatkan Kertih, kerana aktiviti petrokimia banyak berlaku di sana, maka empat sektor lain untuk keperincian setiap satu sektor ini dan apakah projek yang akan dijalankan dan telah dijalankan dan sedang dijalankan, saya akan bagi senarai itu kepada Yang Berhormat. Terima kasih.